Yang betul, seterusnya saya juga nak mengucapkan tahniah kepada Ketua Pembangkang kerana berjaya membentangkan satu gagasan yang baik yang menjadi kerangka untuk memandu pemikiran kita mengenai apa yang Perikatan Nasional boleh tawarkan jika memerintah negara. Saya rasa dalam ucapan itu, kalau kita lihat reaksi rakyat banyak yang positif. Tapi saya rasa kita kena minta maaf juga. Sebab momentum sambutan rakyat terhadap ucapan itu dimatikan dengan pengumuman yang agak tidak kena tempat daripada parti saya sendiri. Betul, betul. Tansi Gelugor, saya nak minta penjelasan sikit. Elok-elok sikit. Okay, <laughs> ya, sahabat saya, sahabat saya Tansi Gelugor. Uh, berkenaan dengan isu uh, yang telah dibahaskan tadi, uh, perkara yang dibangkitkan oleh Ketua Pembangkang. Saya dengar Ketua Pembangkang juga mengatakan bahawa uh, tidak perlukan projek LRT uh, di... Uh, Pulau Pinang, mungkin perkara itu Saya tidak sehaluan lah. Tapi dalam konteks yang sama uh, Saya nak tahu pendapat daripada Tasik Gurugor Berkenaan dengan siapa yang Lebih layak menjadi Perdana Menteri di sebelah La. <laughs> Itu <Bila> soalan saya <laughs> yeah. Adakah yang berhormat Setuju okay. dengan saya Pagoh ke da. atau yang berhormat uh, Okey, okey larut yang yang layak jadi ya. perdana menteri. Itu saya. Saya saya jawapan kepada persoalan itu biarlah kami di sini yang buat keputusan ya. dan selepas itu kalau nak ikut baru boleh sokong selepas itu. Jadi kita tanya Tapi saya ]kan. saya ingin dah tahu dah tu, pendirian lah. sekarang. Lah. Yang betul. Dah, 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 dah. Ni ambil masa saya. Ter Terima kasih atas usaha yang tidak begitu berjaya pada hari ini. Dalam ucapan ketua pemanggang juga saya tanya sebab pagoh ya, hadir rara. Nah, nah, nah. Setelah ucapan ketua pembangkang, beliau juga menyatakan bahawa 20, belanjawan 2026 ini gagal memberi keyakinan kepada rakyat. Belanjawan ini tidak berani untuk memperkenalkan langkah-langkah yang benar-benar baru untuk memacu pertumbuhan ekonomi negara. Bagi saya, belanjawan ini terlalu selesa dengan retorik yang terlalu banyak dan tidak berpaksikan kepada reformasi sebenar. Tidak ada pengumuman-pengumuman yang benar-benar baru. Dari segi perubahan struktur ekonomi Maupun nilai ataupun budaya pentadbiran Belanjawan ini juga bagi saya gagal untuk mengambil peluang untuk mencipta sumber pendapatan baru untuk negara. Saya ambil contoh yang mudah yang saya pernah sebut sebelum ini. Saya menyambut baik langkah kerajaan untuk menaikkan cukai rokok sebanyak 2 sen sebatang ataupun 40 sen bagi setiap kotak 20 batang. Ini langkah yang baik untuk peningkatan fiskal negara. Tapi yang peliknya tidak ada satu pun pengumuman mengenai cukai vape yang diumumkan oleh kerajaan walaupun dalam parlimen sendiri yang berhormat Timbalan Menteri Kesihatan menyatakan bahawa Kementerian Kesihatan telah mencadangkan kenaikan cukai vape daripada 40 sen kepada 4 ringgit bagi setiap mililiter. Soalan saya mudah. Mengapa cukai vape ini tidak disebut langsung dalam belanjawan? Adakah Kementerian Kewangan menolak cadangan Kementerian Kesihatan? Adakah wujud percanggahan dasar antara dua kementerian dalam kerajaan yang sama? Yang betul apabila cukai rokok dinaikkan, saya juga berharap harga minimum rokok akan turut dinaikkan. Yang lebih penting, sehingga hari ini, vape tidak mempunyai harga minima tanpa harga minima vape struktur pasaran akan jadi tidak seimbang dan pengguna akan terus memilih produk kasih, yang lebih murah malahan anak-anak sekolah juga akan terus membeli vape dengan murah bagi saya habis bab ni sikit, ini. sikit Jika, pasal, pasal vape tu pasal vape tu ya. sebenarnya rancangan daripada kerajaan nak membatalkan nak memansuhkan pada, pada tahun depan so Siap. tak perlulah ada lagi pertekat-pertekatan saya petekatan tidak bersetuju dengan pandangan itu Pengharaman itu mungkin ambil masa Yang kita tanya nak buat sekarang apa benda Kalau serius buat sekarang Jangan bagi alasan macam-macam nak tunggu penyelesaian masa depan Dan kalau sekiranya kerajaan benar-benar Mahu dasar kawalan nikotin Berkesan Bagi saya harga minimum vape bernikotin dan Mesti dilaksanakan segera Sekurang-kurangnya pada kadar RM6 atau RM6.25 Per mililiter Agar ada parity Dengan harga rokok Yang betul Seterusnya saya nak menyentuh mengenai usaha memberikan bantuan kepada rakyat. Kita dengar banyak pengumuman yang dibuat berbentuk patchwork atau tempelan-tempelan. Ada masalah A, umum penyelesaian A. Ada masalah B, umum penyelesaian B. Dan banyak lagi lah bila kos sara hidup naik, bagi bantuan bulanan. Dan begitulah, tempelan-tempelan yang diperkenalkan untuk isu-isu yang dikenal pasti. Bagus. Tetapi ini bukan penyelesaian sebenar. Apabila kita bercakap mengenai membantu rakyat, Sebenarnya pemberian bantuan kebajikan dan subsidi dalam bentuk tempelan ini tidak lestari, tidak sustainable. Sebab setiap bulan atau setiap tahun pasti ada isu-isu baru yang timbul. Itu belum lagi kita bercakap mengenai pertindanan program-program bantuan dan duplikasi program-program kebajikan dalam agensi dan kementerian-kementerian yang pelbagai. Sampai akhirnya rakyat sendiri pun keliru mana nak pergi untuk dapatkan bantuan. Bagi saya kita perlukan satu reformasi sistem kebajikan yang menyeluruh dan holistik. A proper welfare reform diperlukan dalam negara kita. Kita mesti meneliti semua program dan skim bantuan yang sekarang ini diberikan oleh agensi yang berbeza-beza. Dan seboleh-bolehnya duplikasi atau pertindanan yang wujud, jika wujud mestilah dihapuskan. Saya dah beberapa kali sebut contoh yang dilakukan oleh Kerajaan United Kingdom di bawah pimpinan Parti Konservatif pada tahun 2010 yang lalu. Pada ketika itu Parti Konservatif yang menjadi kerajaan merasakan bahawa welfare sistem di UK terlalu kompleks sehingga menyebabkan berlaku pembaziran. Saya tak banyak masa untuk ulas secara mendalam mengenai isu ini, tapi apabila kerajaan UK buat kajian itu, diwujudkan apa yang dipanggil sebagai universal credit yang mempermudahkan proses untuk rakyat dapat bantuan. Jadi bagi saya, kerajaan perlu dalam pelaksanaan belanjawan 2026, ada kertas putih yang detail, yang terperinci dibentangkan bagaimana sebenarnya kita nak menyelesaikan isu-isu duplikasi dan pertindanan yang ada dan memastikan rakyat yang perlu benar-benar dapat bantuan dalam jumlah yang mereka perlukan. Yang itu seterusnya saya nak menyentuh mengenai Kementerian Komunikasi. Kementerian Komunikasi sepatutnya menjadi tulang belakang kepada transformasi digital di Malaysia. Di kawasan saya sampai hari ini masih lagi ada capaian internet yang tak stabil. Kampung Selamat, Padang Menora, kawasan-kawasan perumahan baru. Bagaimana kita nak bercakap mengenai ekonomi digital, kalau nak pakai WhatsApp pun kadang-kadang terputus-putus. Dan saya harap perkara ini menjadi tumpuan, fokus Kementerian Komunikasi dan Kementerian Digital. Selain itu, Kementerian Komunikasi juga mestilah membantu dalam usaha membina masyarakat yang berilmu dengan mempertahankan kebebasan bersuara dalam negara kita. Jangan jadikan kementerian ini sebagai kementerian propaganda yang menyebarkan naratif yang dikenaki oleh pemerintah sahaja. Tetapi menyekat suara-suara yang tidak bersetuju dengan kerajaan Kita masih lagi mendengar pelbagai akta disalahguna untuk mengekang kebebasan bersuara di kalangan rakyat Malahan baru-baru ini ada penggiat media sosial sekejap, eh, Wan Azri yang ditahan dan disiasat Kenapa ini masih berterusan di bawah sebuah kerajaan yang sepatutnya berpegang dengan prinsip reformasi Saya nak tegaskan bahawa Kementerian komunikasi tidak boleh menjadi alat propaganda semata-mata ia mesti menjadi pemangkin kepada keterbukaan dan accountability. Sikit Sekolah, boleh. Setuju dengan saya bahawa kebebasan itu ada. Kemarin demonstrasi dibenarkan oleh kerajaan, demonstrasi okay. menentang Trump Baik. berbanding dengan parti bersatu sendiri. Ah ha, okey, lah dah. So, kan? Okay. Di, Terima kasih, di dalam parti banyak -banyak. bersatu tidak Jadi, ada kebebasan bersuara. Memang okay. setuju Terima kasih tak? atas pandangan terus yang diberikan. Setuju dengan saya tak? Kerajaan saya memberi tidak, kebebasan. Saya bercakap mengenai pembaikan yang perlu dilakukan. Di sebelah apa yang bersatu bila bersuara, bersuara dipecat terus. apa yang kurang perlu diperbetulkan. Uh, peraturan nak, nak tanya sebab... Peraturan bersuara mana? Kalau dua kerongan satu. Uh, Bukit Tasik Glugo Seperti yang kita maklum telah dipecat oleh parti dia. Jadi kenapa dia masih duduk di blok tempat yang sama. Dia sekarang bebas ke dia masih bebas, bebas. Dalam uh, pembangkang ke macam mana? Ya, yeah. yang betul dalam parti kita ada peraturan membolehkan rayuan dijalankan sehingga tamat tempoh rayuan itu. Masih masih lagi tamat. nak kekal dalam bersatu. Jadi, Jadi Masih nak, nak kekal dalam bersatu. Kan Kalau, kalau, kalau Ali Ali Ahmad. Kalau nak kursus mengenai perlembagaan bersatu saya boleh bagi, saya pun tahu juga. Dekat luar Ya, tentang pagu. Dalam masih lagi nak besar dengan besar.